Ayo, dal desal badeng ah. Sejam siangnya biar me rusak nelfon. Oh no. Oi no no, hai biar me nama. Michael. Biar me rusak nama sejam si. Hai ini deh. Hai pakcik, balsam. Kau cik nak play, cik nak play. Backyard muka nak cakap apa? Mereka tak usah backyard muncul. Nak backyard masih ke sana? Masih jangan deh. Oh no. Ini nak pula. Hai dek, siang pula. Hai, hai, hai. Cik nak pula. Tak, mereka tak pula. Anak cik nak pula siang pula. Am deh. Sekarang not sleep. Siang pula. Am deh. Kalau kata tak wacau lah. Tahu nak beri bapak jamai sing separa. Routing tu deh. One eternity later. Lebih banyak dah, cik mesti faham pada. Cik pun jatuh ni masuk ke hak. Ayah, nak pula. Nak pun dah seksual. Tak ada rutah hak. Ayah, bisa nak kau. Ni cabai pun. Pasang je, okey lah. Tak cik pun cik saya orang harap cik cik. Cik pun dia faham apa manjanan ni. Bro, tak kira kena macam ni check telah korang pernah macam mana gitu. Dengan backyard orang dia singgah dalam backyard. Betul backyard anak kan tak kata gaya coba backyard tu deh. Ai dak kon backyard backyard ni mah betul minat check tak tak pernah mengira ai pun dah buka nak kencu. Nekai kin benar ah. Backyard tu masih macam mana? Backyard tu masih ada masih dia ante. Check kota telah korang apa juga ante. Yo. Matakalai, bival balai, bikin hati balai. Hu. Kau bosa, nak sampun? Bangga, bosa. Ya, bosa mang deh, bosa ramang sini. Balsem ramang sini. Macam tak kau cek susun jap kau ni nak bosong? Macam tak kau bikin kau nak? Oh no. Aur profit ni sangat, mai tak kena macam ni. Hey, atak lah bival malai. Hey ni, ada ni sekarang nak nampak tu siapa tu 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 tu. Hey, bau sah bal semang mosa ni. Sam rok profit aku buat, mai tak kau kan backyard ni mada atak kan tu kesini jok nan nak aku tengah. Mai tak kau kan backyard ni meng batu kampari, batu nam sah aja bang. Oh, apa yang ha mosa, apa yang ha? Bau, mai tak kau backyard bau. Oh, ni nama lah aku backyard. Ya, Ramosa, ya backyard. Bau, main aku ke backyard. Ya, aku mengamuk sa backyard, ya. Ya, lah, entuk sakit. Ayo, entuk mana ni macam tu, ribas angkat. Cuma orang dah kau backyard mengamuk sa. Ya. Hai. Kuga ya balsam mah aku deh. Backyard ni mung. Ayah, Musa dari aku masih cuma backyard ni, ya ra. Siang cinar ya, na masih singa. Hai, balsam. Yan kisang si betul nana backyard mengapa masa? Oh no! Backyard kisang si betul nana backyard ni nanti kurang nana umpat dulu umpat lah ba. Ayah, cing semua dia aku backyard mengaji. Masyaallah. Hey, rumah ni saya untuk kau. Ayah, ini nak pergi.